Acara rugby tujuh sebelah lelaki turut menghadiahkan emas menewaskan Singapura 22-7. Malaysia pantas mendahului seawal minit pertama dengan satu try untuk di depan 5-0. Namun Singapura bangkit dengan satu try dan satu conversion untuk mendahului 7-5. Kedudukan ini langsung tidak melemahkan fokus pemain negara apabila kembali pantas meloloskan diri melakukan satu try dan satu conversion untuk di depan 12-7. Babak kedua, Malaysia langsung tidak memberi peluang kepada Singapura untuk mencuri mata apabila skuad negara berjaya melakukan dua try untuk mendahului 22-7 hingga whistle penamat untuk emas buat Malaysia. Dua tahun lalu, Malaysia sekadar perak. Dalam pada itu, skuad rugby tujuh sebelah negara berpuas hati berjaya melakar sejarah meraih emas manakala skuad wanita berjaya mensasarkan gangsa pada edisi ini. Jelas Ketua Jurulatih Rugby Lelaki Muhammad Saizul Hafifi, skuad ternyata puas berjaya menguatkan janji untuk meraih emas di halaman sendiri. Dari segi permainan memang saya tak ada perubahan yang ketara. Cuma apa yang saya terapkan pada mana adalah bila kita bermain di tempat sendiri dan ini merupakan kali pertama rugby dimainkan untuk sukasi di Malaysia, kita perlu buktikan yang kita boleh. Jadi apa mereka lakukan untuk final tadi adalah apa yang mereka terjemahkan pemain yang sebenar yang kita boleh buat. Selain itu, dia juga berharap skuad ini dikekalkan untuk persiapan menghadapi cabaran Siri Asia nanti. Bagi ketua pasukan, Zulkifli Azmi turut bersyukur kejayaan ini. Sebenarnya pasukan Singapura memberikan saingan yang sengit di mana tetapi kita kelebihan kepada kita berpihak kepada kita di mana pemain-pemain fokus dan pemain tanam sikap untuk menang. Memang kami akan cipta, kami akan tunaikan janji kami. Kami nak emas untuk negara. Sementara Ketua Pasukan Rugby Wanita Nur Mashirah Zahari berpuas hati beliau dan rakan-rakannya berjaya menghadiahkan pingat gangsa buat negara. Untuk game last ni memang kita nampak kat situ kita memang mati-mati kita tak nak bagi dia lepas. Mati-mati kita tak nak bagi lepas. So kita dah buat sehabis baik dan walaupun dengan 7-5 even dua mata kita dah menang. Yang di-Pertuan Muda Terengganu, Tengku Muhammad Ismail Ibni Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan mencemar duli menyampaikan pingat kepada pemenang sambil diiringi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin. Di Stadium MBPJ Kelana Jaya, Malaysia bagi skuad lelaki rugby berjaya mengalahkan Singapura dengan kemenangan 22 berbalas 7 untuk meraih emas pertama kali di bumi sendiri. Manakala bagi skuad wanita juga menepati sasaran mereka dengan mengalahkan Filipina 5-7. Firdaus Bokta untuk RTM.